Hijab bukan sekadar sehelai kain. Hijab bukan sekadar sehelai kain tetapi merupakan maruah kaum wanita. Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita dan Perpaduan Nasional Negeri Zuraida Maknur berkata, perkataan hijab adalah sinonim dengan kaum wanita walau bagaimanapun kaum lelaki sebagai pemimpin kepada wanita dan bertanggungjawab memastikan kaum hawa yang beragama Islam menutup aurat dengan sempurna. Puan dan puan-puan, program mengganti hijab day 2024 ini bukan sekadar acara tahunan tetapi merupakan satu perhimpunan untuk kita nak memperkasakan dan memberi inspirasi kepada kaum hawa bahawa untuk terus menutup aurat dengan lebih sempurna mengikut cara Islam. Perlu kita fahami bahawa hijab bukan sekadar sehelai kain tetapi merupakan maruah bagi kaum wanita. Di area persidangan hari ini sebagai tempat pelaksanaan program hari ini menjadi saksi kepada usaha kita untuk mewujudkan satu komuniti ataupun satu masyarakat yang mengamalkan ajaran dan nilai-nilai agama Islam dalam kehidupan sehari-hari mereka. Perkataan hijab adalah satu perkataan yang sinonim dengan kaum wanita. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam program Hari Hijab Terengganu yang diadakan di Area Dah Residen, Majlis Sukan Negeri Terengganu.